Allahumma ya mu'allim Ibrahim 'allimna, ya mufahhim Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahana anta maqsudana wa ridaka matlubana, a'tina mahabbataka ma'rifatak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin dan muslimat rahimakumullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT dan nikmat kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita sama-sama dalam rumah Allah. Jangan lupa kita beriktikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sunnatal i'tikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Sahaja aku beriktikaf dalam masjid ini kerana Allah Ta'ala. Alhamdulillah, syukur pada Allah. Pada pelajaran kita sirah sedikit juzuk yang keempat, kita telah sampai di muka surat 528. Kita telah mengatakan bahawa dalam syurga berbagai-bagai nikmat, tapi nikmat yang paling besar sekali ialah nikmat apa dia? Melihat kepada zat Allah Subhanahu wa taala. Itulah nikmat yang paling besar yang tidak ada tolak bandingnya. Apabila ahli syurga melihat saja zat Allah Subhanahu wa taala, semua mereka terpegun dan menikmati kelazatannya penglihatan mereka kepada Allah, sehingga lupa sekalian bidadari-bidadari mereka, mahligai-mahligai mereka, makanan dan pakaian mereka, semua mereka lupa. Kenapa? Kerana asyik dan begitu lazat dan manisnya melihat zat Allah SWT yang tak berupa seperti apa yang kita rupa, yang tidak tergambar apa yang kita gambarkan. Begitulah Allah Ta'ala tidak menyerupai sesuatu. Ya, menyambung dari kata-kata itu di muka surat 528, berkata Tuan Pengarang kita Syekh Abdul Samad Al-Albani rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana Allah bihi bikum fid darain amin. Semoga Allah merahmati rohnya Syekh Abdul Samad Al-Albani, dan semoga Allah manfaatkan ilmunya kepada kita dunia dan akhirat, amin. Katanya, ketahuilah wahai ahlu sunnah wal jamaah, yang juga ahli sufi dari kalangan Asy'ariyah dan Maturidiyah. Jadi ahlu sunnah wal jamaah seperti yang telah saya sebutkan, bahawa kita dalam ahlu sunnah, kalau dalam fiqh kita ada 4 mazhab yang kita terima: mazhab Syafi'i, Maliki, Hambali dan Hanafi rahimahumullah. Semoga Allah merahmati mereka. Dan di dalam bahagian akidah atau tauhid, kita ada 2 imam yang besar atau 2 mazhab yang besar, iaitulah mazhab Asy'ariyah yang dipelopori oleh Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, dan mazhab Maturidiyah yang dipelopori oleh Imam Abu Ja'far Al-Maturidiyah, Imam Abu Mansur Al-Maturidiyah. Jadi kedua-dua ini adalah mazhab Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi di sisi Imam Ahlus Sunnah wal Jamaah, khususnya daripada kalangan ahli sufi, bila kita sebut ahli sufi, dia bukan satu mazhab, bahkan dia adalah daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bahawa melihat Tuhan di dalam syurga itu adalah dengan mata kepala sendiri, dan zat Allah Ta'ala yang dilihat itu memang layak dengan sifat ketuhanannya yang tiada sesuatu seumpamanya. Jadi bukan lagi kita lihat dengan mata hati, tapi melihat dengan mata kepala kita. Kenapa kita tidak melihat pada masa hidup di dunia kita? Maka kita tak mampu melihatnya. Kenapa kita tak mampu melihatnya? Karena kita tak ada kekuatan untuk melihatnya. Apabila Nabi Allah Musa AS mohon kepada Allah, Rabbi arini, ya Tuhanku, tunjukkanlah aku akan zatmu. Maka Allah SWT menyatakan pada Nabi Musa AS, innaka la tarani, kau takkan dapat melihat aku, tapi fanzur ila jabali, kalau melihatlah kau kepada bukit. Kalau bukit itu dapat tetap tempatnya, apabila dipancarkan akan Allah SWT nurnya, maka kau akan lihat aku. Tapi bila dipancarkan nurnya kepada bukit tersebut, maka bukit itu
hancur luluh dan tersungkurlah Nabi Musa alaihissalam. Jadi disitulah menunjukkan kepada kita bukit yang begitu hebat pun tak dapat mampu untuk nak menanggung akan baru cahaya sahaja daripada cebisan Allah Subhanahu Wa Taala melimpahkannya. Belum Allah, baru Allah limpahkan cahayanya sahaja. Begitulah dia Nabi Musa pun beriman kepada Allah dengan mengatakan inni amantu billah wa ana awwalul muslimin. Jadi pokok di sini kekuatan kita tak mampu melihat zat Allah SWT. Ibarat kata matahari yang terang benderang, boleh tak kita nak tengok? Tak nampak, tak boleh. Sebab apa? Kekuatan mata kita tak dapat nak melihatnya kerana begitu pancaran yang begitu kuat. Tetapi apabila di dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan yang sepenuhnya kepada setiap ahli syurga, maka dengan sebab itulah ahli syurga yang di dalam syurga mereka, maaf kata, kalau sekiranya yang lelaki Allah beri kekuatan, dia boleh menjimak bidadari-bidadarinya berpuluh-puluh tahun tanpa henti-henti. Kenapa? Kekuatannya sudah ada di situ. Allah berikan mereka kekuatan yang sepenuhnya. Maka pada masa itulah dalam syurga Allah beri kekuatan dapat kita melihat zat Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pada malam Isra dan Mi'raj, di mana menghadap kepada Allah Taala sampai di Sidratul Muntaha, kebanyakan ulama-ulama ahli sunnah mengatakan bahawa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam melihat zat Allah Taala dengan mata kepalanya sendiri. Kenapa pula Nabi boleh lihat? Kerana Allah Ta'ala telah beri kepada Nabi kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kekuatan yang mampu untuk melihat zat Allah Subhanahu Wa Taala. Manakala sebahagian ulama dalam mazhab Ahlussunnah mengatakan Nabi hanya melihat daripada mata hatinya sahaja. Jadi begitulah dia muslimin rahimakumullah, bahawa apabila dalam syurga kita akan dapat melihat zat Allah SWT dengan mata kepala kita sendiri. Tapi syaratnya kalau menjadi ahli syurga, dan syarat dia ahli syurga ialah syaratnya orang yang mati dalam iman. Sebab itulah selalu kita minta kepada Allah Ta'ala, ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami semua dalam iman dan Islam, matikanlah kami dalam husnul khatimah di atas kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kami tahu kami tidak layak untuk dapatkan anugerah yang mulia, tapi kami tahu itulah anugerah Engkau kepada ahli-ahli syurga-Mu, ya Allah. Ya Allah, kami tidak layak untuk syurga-Mu, tapi kami mohon dengan rahmat dan belas kasihan-Mu, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, agar kami dilepaskan daripada siksa neraka-Mu dan dimasukkan dalam syurga-Mu, dan kurniakanlah kami dapat menatap wajah-Mu yang mulia, ya Allah. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayy, Ya Qayyum, birahmatika nastaghith. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kita mintalah pada Allah. Kita pun tak layak, tuan-tuan, tapi begitulah dia. Inilah anugerah Allah kepada hamba-hamba yang beriman. Dan apabila kita mengatakan melihat Allah Subhanahu Wa Taala, jangan pula kita tergambar-gambar sekarang macam mana Allah panjang besar, macam mana tingginya hebat. Nanti ini semua bayangan-bayangan syaitan. Kerana Allah Ta'ala tidak menyerupai sesuatu. Bagaimana dan bagaimana, itu kita serahkan urusan Allah. Besok di akhirat itulah dia nanti akan Allah memberikan kita kepada yang beriman. Begitu juga hamba Allah yang menziarahi Tuhannya dalam syurga itu, yang mana keadaan ziarah itu layak dengan ketuhanan Allah Ta'ala. Keadaan duduk beserta Tuhan di syurga juga layak dengan ketuhanan Allah Ta'ala. Jadi bila disebutkan ahli syurga menziarahi Allah, apakah kita tergambar Allah ada duduk satu tempat dan kemudian kita semua datang? Jangan kita fikir begitu. Kenapa? Karena Allah tidak bertempat. Allah yang menjadikan tempat, dan tidak dia memerlukan tempat. Allah jadikan bumi, alam, langit segalanya, dan Allah tak memerlukan kepadanya. Kerana Allah sudah wujud sebelum ada alam, langit, bulan, bintang, sebelum ada syurga, sebelum ada neraka. Allah sudah wujud. Maka segala selain daripada Allah adalah makhluk Allah. Allah yang jadikannya. Jadi Allah tak perlu kepadanya. Jadi apabila disebutkan dalam hadis bahawa ahli syurga menziarahi Allah, ziarah Allah kat mana Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pergi menghadap Allah di Sidratul Muntaha. Jadi Allah duduk kat Sidratul Muntaha ke? Maha suci Allah daripada bertempat.
Sidratul Muntaha, syurga, segalanya adalah makhluk Allah. Allah sudah ada sebelum ada Sidratul Muntaha. Allah sudah ada sebelum adanya sekalian makhluk. Sebab itulah Rasulullah SAW bersabda, kana Allah wa lam yakun syai'un ghairah. Allah sudah sedia ada dan tidak ada satu pun besertanya Allah. Allah dia bersendirian, tidak ada satu pun bersamanya. Malaikat tak ada, manusia tak ada, jin tak ada, dan segala-galanya itu adalah makhluk Allah yang jadikan mereka. Semuanya tidak dapat hendak diumpamakan, kerana segala-galanya yang berlaku di akhirat itu berlainan sama sekali daripada apa yang berlaku di dunia. Tak faham macam mana kita nak kata kita ziarah Allah tapi Allah tak bertempat. Macam mana kita kata duduk dengan Allah tapi tidak ada bertempat. Tak faham. Memang kita tidak akan faham. Kerana apa yang di dalam syurga itulah di hari akhirat tidak sama seperti dalam dunia. Apa sabda Nabi SAW di mana dalam suatu hadis kursi Allah Ta'ala berfirman, a'dadtu li'ibadiyas salihin ma la 'ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Aku menyediakan untuk hamba-hambaku yang salihin beberapa nikmat dalam syurga yang tidak pernah dilihat oleh mata di dunia, tidak pernah didengar oleh telinga, dan tidak pernah terlintas dalam hati manusia. Segala nikmat dalam syurga, segala-galanya tak pernah dilihat dalam dunia, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas dalam hati. Gambarkan, oh dalam Quran ada sebut makanan buah-buahan, oh dalam Quran ada sebut dalam syurga sungai-sungai yang mengalir. Percayalah apa yang ada dalam syurga ialah sesuatu yang kamu tak pernah dengar. Habis kenapa disebut sungai? Kenapa disebut buah-buahan? Kenapa disebut daging-daging burung dan sebagainya? Itu sebagai takrib, mendekatkan fahaman kita. Kalau disebut sesuatu yang kita tak faham, kita terpinga-pinga. Apa dia? Apa dia? Tapi Allah Ta'ala mendekatkan. Kita biasa makan buah-buahan, disebutkan buah-buahan. Kita biasa melihat sungai, dan sungai itu indah, maka disebutkan sungai yang mengalir. Kita biasa melihat batu-batu yang merah, yang hijau, zabarjan, yakut, marjan, dan delima dan sebagainya. Disebutkan nama batu-batu itu sebagai menggambarkan, tetapi bukan itu, bahkan lebih lagi dari itu. Kalau semua nikmat dalam syurga tak pernah dilihat oleh mata kita di dunia, tak pernah terdengar di telinga kita, dan tak pernah terlintas nanti apa yang kita gambarkan, lebih dari itu. Oh kayu macam ni, lebih dari itu. Oh kayu macam ni lah, oh lebih dari itu. Kalau macam itulah nikmat, bagaimana pula yang pencipta nikmat itu? Siapa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Tak tergambarnya, subhanallah, tak tergambarnya. Begitulah apabila ahli syurga dia nak masuk ke pintu syurga dan lihat pintu syurga, tercengang dia. 40 tahun tercengang. Tengok pintu syurga begitu indahnya, tak pernah dilihat di dunia. Tercengang 40 tahun. Berapa tahun kita tercengang tengok pintu-pintu Hollywood ke Bollywood ke, istana raja ke, istana siapa-siapa. Tak ada lah. Jangan kata 40 tahun, 1 tahun, satu hari pun tak ada. Tengok saja, oh cantik lah, sekadar tu je. Tapi itulah di syurga. Gambarkan, itu baru pintu syurga. Belum mahaliganya, belum bidadarinya, belum nikmat-nikmatnya, dan belum yang penciptanya, Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah di sini Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samii'ul basir. Tiada sesuatu seumpama Allah Ta'ala, dan dialah maha mendengar lagi maha melihat. Allah melihat, Allah mendengar, tak ada seumpama sesuatu. Kalau kita gambarkan, oh Allah ada tangan, oh Allah ada kaki, oh Allah ada kepala, na'udzubillah min zalik, kamu ini sudah menyerupakan Allah dengan makhluk. Yalah, Allah ada tangan tapi bukan macam tangan kita. Allah ada kaki tapi bukan macam. Yalah, tapi bila kita menyebutkan Allah bertangan, Allah berkaki, maka kita sudah menjisimkan seolah-olah Allah Ta'ala bertubuh badan. Maha suci Allah daripada bersifat bertubuh badan. Kenapa? Kerana sesuatu yang bersifat bertubuh badan, dia memerlukan substan yang ada pada tubuh badannya. Umpama kita sekarang ini, apabila kita bertubuh badan, ada tulang, ada daging, ada darah, ada isi, ada lemak, segala-galanya.
Jadi kalau sekiranya kita mengatakan Allah berbentuk tubuh badan, Maha suci Allah. Apa pula safta dia? Siapa pula jadikan tubuh badan Allah? Maha suci Allah dari segala yang demikian. Sebab itu Allah sendiri menafikan laisa kamitslihi syai'. Allah tak seumpama sesuatu. Dan jangan kamu fikirkan akan yang demikian itu. Bila disebut oh Allah di tepi, Allah di kanan, Allah di atas. Kalau kita kata Allah di atas, makna Allah ada tempat, Allah duduk. Kalau sekiranya kita kata Allah di tepi, Allah ada tempat, Allah duduk. Sesuatu yang bertempat, dia memenuhi kawasan. Apabila dia memenuhi kawasan, dia mempunyai tubuh badan. Maha suci Allah daripada demikian itu. Kerana apabila yang demikian itu, dia sudah bersifat dengan sifat makhluk. Makhluk kita lah. Kita ada di atas, kita ada di kanan, kita ada bawah, kita ada kiri. Kita makhluk, kita ada tubuh badan, ada kepala, ada kaki, ada tangan. Jadi dengan itu kita tidak boleh mensifatkan Allah Ta'ala dengan sesuatu daripada sifat-sifat makhluk. Allah sendiri yang menafikan laisa kamitslihi syai'. Sebesar-besar nikmat di dalam syurga ialah melihat zat Allah Ta'ala yang maha tinggi, yang tiada sesuatu seumpamanya. Tajalli Allah Ta'ala kepada hamba-Nya di akhirat kelak bergantung kepada sejauh mana makrifat hamba Allah itu terhadap Allah Ta'ala semasa di dunia. Tajalli ini dari segi bahasa Arab maknanya menzahirkan, menzahirkan Allah Ta'ala kepada hamba-hamba di akhirat. Makna memperlihatkan Allah Ta'ala akan zatnya suci kepada hamba-hambanya di akhirat itu melihat kepada kadar ma'rifatnya hamba itu kepada Allah di dunia. Sebab itu orang yang tak mengenal Allah di dunia, dia tak akan kenal Allah di akhirat. Maka fi hazi dunya a'ma wa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Sesiapa yang buta dia dari mengenal Allah di dunia, maka dia akan lebih buta lagi di hari akhirat, wa adallu sabila, dan lebih sesat lagi jalannya. Jadi siapa yang tak kenal Allah di dunia, dia tidak akan kenal Allah ke akhirat. Sebab itu kita wajib mengenal Allah. Sebab itulah awwaluddin ma'rifatullah. Perkara yang pertama dalam agama mengenal Allah. Cuma mengenal Allah ini berbeza peringkat. Kita orang awam, kita orang publik, orang biasa, mungkin kita mengenal Allah itu daripada asma'ullah dan juga sifat-sifat Allah. Sebab itulah ulama-ulama mewajibkan paling minimum, paling kurang untuk kita beriman dan mengenal Tuhan yang kita sembah Allah. Hendaklah kita mengenal akan sifat yang 20 yang wajib, 20 yang mustahil, dan 1 yang harus. Itu yang paling minimum. Bukanlah sifat Allah Tuhan yang 20, banyak lagi. Tapi sekurang paling minimum barulah kamu mengenal Allah. Itu dari teori, belum lagi daripada hakikatnya. Manakala orang yang ahli ibadat, yang mentaati Allah Ta'ala, yang sentiasa membersihkan hatinya, maka sentiasalah dia meningkat makrifatnya dengan dibukakan akan makrifat nur, makrifat itu ke dalam hatinya. Dan begitulah berperingkat-peringkat manusia itu makin dekat dengan Allah Ta'ala. Dan itulah namanya ilmu hakikat ataupun makrifat kepada Allah Ta'ala. Sebab itu darjat para wali-wali Allah pun berbeza-beza antara satu dengan lain. Sebab tu ada wali kecil, ada wali abdal, dan ada juga sultan aulia, wali sekalian wali-wali. Demikianlah tuan-tuan dan puan-puan, Allah Ta'ala menterjalikan atau memperlihatkan akan zatnya suci itu kepada hamba dan syurga mengikut kadar kemakrifat kita kepada Allah. Kalau makrifat kita kepada Allah itu hanya sekadar orang awam, seperti yang telah kita perjelaskan pada pelajaran lepas, mungkin 2 kali saja yang dia nampak Allah Ta'ala. Sesuai dengan hidup dunia dia pun tak kenal Allah, hanya kenal melalui pelajaran itu pun kalau belajar. Kalau yang tak kenal langsung Allah Ta'ala, yang tak tahu Allah Ta'ala, maaf kata wujud kita bakal pun tak tahu siapa Allah Ta'ala. Siapa Allah? Tuhan lah. Tuhan apa? Apa dia? Tuhan. Dia pun tak tahu juga. Kalau orang Cina kata Tuhan Allah, dia pun Tuhan Allah juga. Orang Hindu kata Tuhan Allah. Kau yang Tuhan Allah yang mana satu? Yang Cina berkata Tuhan Allah, yang Hindu berkata Tuhan Allah, yang kau Tuhan Allah yang mana satu? Pening pada dia. Nampak tuan-tuan? Pasal dia tak kenal. Kalau orang macam tu, itulah yang Allah kata, maka nafi'ahaz dunia, apa sampai dalam dunia ini buta, maka besok akhir buta, dia tak melihat kepada Allah Ta'ala. Waliyahzubillah zalik.
Kita pun bukanlah makna kita ni ada tentu-tentu, dah tentu bagus, dah tentu makrifat pada Allah. Cuma ni kita pun bermohonlah kepada Allah, ya Allah, ya Tuhan kami. Kami mengaku akan kebodohan dan kelemahan diri kami. Kami mengaku akan hati kami yang penuh terhijab dengan dosa-dosa kami. Ya Allah, bukakanlah pintu makrifat-Mu kepada kami. Bukakanlah mata hati kami dapat melihat kepadamu, ya Allah, maupun dengan mata hati kami di dunia dan dengan mata kepala kami di yaumul akhirat kelak. Ya Allah, ya Tuhan kami, bersihkanlah hati kami daripada segala kotoran-kotoran dosa, ya Allah, dan pimpinlah kami ke jalan yang Kau ridai. Jadikanlah kami istiqamah dan kekal di atas jalan yang Kau ridai. Janganlah Kau lepaskan kami kepada hawa nafsu dan syaitan, dan jangan Kau biarkan kami ditipu dayakan oleh hidup dunia sementara. Tolonglah kami, ya Allah, bantulah kami, ya Rahman, kasihanilah kami, ya Rahim, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita mintalah kepada Allah. Sebab itulah di sini perlu kita membersihkan hati kita, perlu kita mempelajari jalan menuju kepada Allah SWT. Itulah yang dinamakan pelajaran tasawuf, ya. Dan demikian pula berkata Tuan Pengarah kita rahimahullah taala, sejauh mana makrifat hamba Allah terhadap Allah semasa di dunia, sebanyak mana amal ibadatnya yang soleh di dunia, sejauh mana syuhudnya akan Allah Ta'ala di dunia. Syuhudnya maknanya penyaksiannya kepada Allah Ta'ala di dunia. Macam mana penyaksian dia kepada Allah? Setiasa dia melihat kepada Allah dengan mata hatinya. Mana dia pergi pun, hati dia kata, Allah melihat aku, Allah tahu apa aku buat, Allah Ta'ala mendengar kata-kataku, Allah Ta'ala menyaksikan perbuatanku. Dia tahu. Sebab apa? Hati dia tu melihat kepada Allah. Nak buat dosa, tak boleh, Allah lihat, Allah tahu apa aku buat. Nak buat yang haram, nanti dulu, Allah Ta'ala melihat, Allah tahu, Allah bersama aku ni, Allah Ta'ala dengar, Allah Ta'ala lihat. Jadi ingat, sebab itulah sini, sejauh mana syuhud dia hati dia kepada Allah, menyaksikan Allah di dunia, sebanyak itulah dia akan melihat pula pada zat Allah yang maha suci dia dalam syurga pula. Sejauh mana kehadiran hati dengan Allah Ta'ala di dunia, dan sebanyak mana dia mengamalkan zikrullah di dunia. Ini semua pokoknya kembali kepada amalan kita di dunia. Jadi kalau orang yang ahli zikir, dia dinamakan ahlullah, orang yang menjadi members of Allah, ahlullah, orang yang menjadi kekasih Allah. Sebab pada dalam hadis kursi Allah berfirman, ana jalisu man zakarani, aku teman duduk orang yang mengingatiku. Mana Allah beserta dengan orang yang berzikir pada Allah. Jadi kalau orang yang kuat berzikir, selalu ingat pada Allah, mana-mana pun dia tak pernah lepas daripada zikir pada Allah, maka Allah Ta'ala akan persilakan dia untuk menghadap Allah di yaumul akhirat kelak, untuk sentiasa bersama dengan Allah Ta'ala. Kalau di dunia dia malah zikir pada Allah, dia pun tak ingat Allah, asyik ingat dunia, maka ke akhirat pun dia pun jauh daripada Allah Ta'ala. Mungkin kalau dia masuk syurga pun dapat melihat sebagaimana yang disebutkan, hanya 2 kali sahaja dia melihat pada Allah Ta'ala. Begitulah masing-masing dengan keadaan dirinya dalam dunia. Dan lagi firman Allah dalam hadis kursi, ana inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu haitsu dzakarani. Aku di sisi sangkaan hambaku terhadapku, dan aku bersama-sama selama dia mengingatiku. Jadi di sini Allah Ta'ala menyebutkan hadis kursinya, anna inda dhanni 'abdi bi, aku di sisi sangkaan hambaku terhadapku. Jadi kita kena sangka baik dengan Allah Ta'ala, tak boleh sangka buruk. Nanti Allah Ta'ala azabkan aku, nanti Allah tak ampunkan aku, nanti Allah Ta'ala membuatkan aku dalam neraka. Itu semua adalah sangkaan buruk kita kepada Allah. Dan kita kena wajib sangkaan baik pada Allah. Nanti Allah ampunkan aku, nanti Allah Ta'ala maafkan aku, nanti Allah letakkan aku dalam syurga. Tapi sangkaan baik itu mesti ada serta dengan amal. Tapi dalam pokok yang segala-galanya, kenalah kita bersangka baik pada Allah. Kerana apa yang kita sangka, itu yang akan Allah Ta'ala melakukan pada kita. Kita dah susah, takkan mungkin Tuhan nak tolong aku macam ni. Allah Ta'ala tak tolong. Kita dah susah ni, InsyaAllah Allah Ta'ala akan bantu kita. InsyaAllah Allah akan bantu.
sakit aku, takkan Allah boleh sembuhkan aku sakit macam ini. Allah tak sembuhkan sakit kita. Tapi kalau kita sangka, tak apa, insyaAllah benda ni sikit je di sisi Allah tu, Allah boleh lakukan apa-apa, Allah boleh sembuhkan sakit aku, Allah sembuhkan sakit kita. Pokok pakarnya macam mana kita sangka kepada Allah, macam itulah Allah perlakukan pada diri kita. Dan Allah janji pula di sini, wa ana ma'ahu haitsu dzakarani, dan aku beserta dia sebagaimana dia mengingati aku. Jadi sebagaimana dia ingat kepada Allah, sebab itulah Allah beserta dengan dia, maupun di dunia maupun di akhirat. Jadi sebab itu di sini kita jangan lepas pada zikrullah. Bukan zikir itu hanya ada ketika sembahyang, sambil berjalan, sambil memandu, sambil kita buat kerja, terus kita berzikir kepada Allah, astagfirullah, atau subhanallah, atau kita baca selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan seterusnya. Dan lagi firman Allah Ta'ala dalam hadis kursi, man lam yarani wa lazim ismi fa inna ismi lam yufariqani. Barang siapa tidak melihatku lalu dia melazimkan diri dengan menyebut namaku, maka sesungguhnya namaku itu tidak terpisah dariku. Dia tak melihat Allah. Dan itulah hakikatnya kita di dunia. Mata kita yang zahir dah tak melihat, mata hati kita pun masih kabur-kabur lagi, tak melihat Allah Ta'ala. Maka kita masih lagi sebut subhanallah, astagfirullah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kita terus zikir pada Allah. Maka Allah Ta'ala kata, nama aku tidak berpisah daripadaku. Kalau kita kata Ali, mana ada tu dia lah, tu Ali tu yang panjang tu, yang warna hitam tu, Ali tu yang tinggi tu. Nama tak berpisah daripada zat. Jadi begitulah kalau kita menyebut nama Allah, Allah beserta dengan kita. Sebab setiap yang menyebut nama Allah, Allah bersama dengan namanya. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadilah kita daripada ahli zikrullah, hadir majlis-majlis zikir, hadir mana majlis yang ada menyebut nama Allah. Jadi supaya kita menjadi orang kekasih Allah. Allahumma ya Allah ya Tuhan kami, basahkanlah lidah kami dengan menyebut nama-Mu. Jadikanlah hati kami sentiasa melihat kepada-Mu ya Allah. Jadikanlah diri kami sentiasa mentaati perintah-Mu dan menjauhi daripada larangan-Mu. Pimpinlah kami ya Allah, tolonglah kami ya Rahman, kasihanilah kami ya Rahim, dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal. Dan menyambung lagi tuan pengarang kita dengan firman Allah Ta'ala, fadhkuruni yadhkurukum washkuruni wala takfurun. Maka ingatlah aku, dan saya aku mengingatimu. Kita ingat pada Allah, Allah ingat pada kita. Kita bila ingat pada Allah dalam waktu kita senang, Allah ingat pada kita waktu kita susah. Banyak orang waktu susah baru ingat Allah, waktu senang dia lupa pada Allah. Macam mana Allah nak bantu dia? Cuba kita fikir. Kita ni tuan-tuan dan puan-puan, kita kalau nak asah parang, nak kita tebak pokok ataupun lalang, kita kena asah dia tiap-tiap hari. Kita asah, jadi dia tajam terus. Jadi bila kita tebak sekali-sekali, pok-pok, dah putus-putus habis. Tajam dia punya parang tu. Tapi kalau parang tu tumpul, bila lalang dah panjang, dah keluar ular, dah keluar semua binatang-binatang berbisa, alamak nak kena potong lah. Ada parang sekali potong, tak putus lah. Potong tak putus. Kenapa? Parang tu tumpul. Macam mana nak potong? Maaf tuan-tuan, begitulah ibaratnya. Kita tak membersihkan diri kita dengan berzikir pada Allah. Kita lupa pada Allah. Bila kita susah baru menyebut nama Allah, macam mana Allah nak tolong? Kalau waktu kita senang-senang ni lah kita sebut nama Allah, waktu kita lapar-lapar duduk zikir dengan sebut nama Allah. Bila kita susah ya Allah, senang Allah Ta'ala pun menolong kita. Begitulah ibaratnya. Tapi biasanya tidak. Biasa waktu lapar, dia duduk kedai kopi, dia bersama khabar 1 jam, dia duduk berbual 1 jam, dengan telefon dia 2-3 jam. Tapi bila dah sakit, Allah, baru sebut nama Allah. Maaf tuan-tuan ya, kita kena ubah. Waktu senang, waktu sihat, duduk majlis zikir. Ada zikir lah, malamnya ada zikir ke masjid ni. Ujung bulan ni ada zikir lagi, ada maulid lah, mari kita pergi. Nampak? Jadi kita memenuhkan masa kita dengan amal-amal soleh,
Bila kita susah, Allah Ta'ala pun membantu kita. Sebab kita selalu ingat pada Allah, Allah pun ingat kepada kita. Ini janji Allah Ta'ala. Dan demikian juga daripada firman Allah, wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Dan sesungguhnya ibadat berzikir menghadap Allah itu sebesar-besar ibadat kepada Allah Ta'ala. Ini setiap hari Jumaat kita dengar imam dia sebut atas mimbar, last word sekali sebelum dia turun pada mimbar, dia pun menyebutkan wala dzikrullahi akbar. Tapi apa maknanya? Kita pun tak tahu. Ini makna dia. Maknanya sesungguhnya ibadat berzikir mengingati Allah Ta'ala itu sebesar-besar ibadat kepada Allah Ta'ala. Itu satu peringatan. Itu daripada ayat Quran. Jadi dengan itu diingatkan, banyakkan berzikir. Dan zikir itu adalah obat kepada hati kita. Abu Darda dan Ikramah radhiyallahu anhuma telah menafsirkan firman Allah tersebut dengan berkata, inna dzikrullahi lam yakun akbar min dzikrikum iyyah. Sesungguhnya ingatan Allah Ta'ala terhadap kamu itu lebih besar daripada ingatan kamu terhadapnya. Ini ada tafsiran lah. Kalau kita menyebutkan wala dzikrullahi akbar, berzikir kepada Allah, kita ingat pada Allah, itu satu ibadat kepada Allah yang paling besar. Tetapi kedua ulama daripada sahabat Nabi SAW, Abu Darda dan Ikramah radhiyallahu anhu mengatakan makna ayat itu, ingatan Allah kepada kamu lebih besar daripada ingatan kamu kepada Allah. Kita zikir pada Allah sikit, Allah ingat kepada kita banyak. Macam mana tuan-tuan? Bila kita zikir pada Allah, bila kita dalam sedar, bila kita dalam ketika sembahyang, bila kita kena susah, itulah waktu-waktu kita zikir. Tapi Allah ingat pada kita, Allah ingat pada kita setiap nafas dan setiap detik. Kalau sekiranya satu nafas kita Allah Ta'ala tak ingat pada kita, nafas kita stop, apa jadi? Mati ya. Tapi Allah terus beri kita pernafasan, Allah terus beri kita udara, Allah terus beri kita makan. Allah tak lupa pada kita. Hatta orang kafir pun Allah tak lupa pada dia. Orang kafir, kalau Allah lupakan dia, Allah Ta'ala tak beri dia nafas, jangan kata 1 jam lah, 1 minit saja meninggal dia. Tapi semua ni hidup. Macam mana boleh hidup? Kerana Allah memberi dia. Kenapa Allah memberi? Kerana Allah ingat, Allah tahu siapa dia makhluk dia. Dan bukan 1, bukan 2, bukan 1 bilion, bukan. Masya Allah. Lain manusia, binatang, haiwan, yang ikannya, yang semutnya, yang burung. Subhanallah. Hebat Allah Ta'ala. Semuanya dalam penjagaan Allah. Dan itulah dia Allah, Tuhan kita. Allah, Tuhan alam semesta. Allah, Tuhan sekalian makhluk. Itulah dia Tuhan Allah Ta'ala. Begitu banyak nikmat Allah pada kita, tapi apa yang kita balas pada Allah, dosa kita yang kita balas pada Allah. Ya Allah, ya Tuhan, ampunkanlah atas kelalaian kami ya Allah. Kami bersyukur padamu atas nikmat iman dan Islam yang kau taruh kepada kami ya Allah. Kami tahu kami tidak dapat melakukan ketaatan padamu seperti mana yang telah kau perintahkan pada kami. Maafkanlah kami ya Allah. Kami tahu nikmat kau tersangat banyak pada kami ya Allah. Sungguh baiknya kau pada kami ya Allah, tapi dosa juga yang kami balas padamu setiap hari. Maafkanlah kami ya Allah. Terimalah kami sebagai hamba yang kau kasihi, yang kau terima taubat ya Allah. Tolonglah ya Allah, kami nak jadi hamba yang taat padamu, tapi kami selalu dikalahkan oleh nafsu dan syaitan ya Allah. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan yang kau ridai. Bawalah hati kami diletakkan di hadapanmu ya Allah, supaya hati ini sentiasa taat padamu dan mengingatimu ya Allah. Janganlah kau biarkan hati kami dikuasai nafsu dan syaitan ya Allah. Ya Allah, kami lemah ya Allah. Kalau kau tak tolong kami, siapa lagi yang akan tolong kami ya Allah? Tiada Tuhan yang kami sembah melainkan Engkau. Engkaulah Allah, Engkaulah Allah, Engkaulah Allah Tuhan alam semesta. Semua manusia dan makhluk adalah daripada makhluk-Mu ya Allah. Engkaulah yang mencipta mereka, dan Engkaulah yang menjadikan segala-galanya. Engkaulah yang maha berkuasa. Engkaulah yang menghidupkan, Engkaulah yang mematikan.
Engkau lah yang memberikan nikmat atas segala-galanya. Ya Allah, jadikanlah kami hamba yang sentiasa bersyukur padamu dan hamba yang senantiasa berzikir padamu dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahu a'lam. Itulah dia tuan-tuan, selesai kita daripada membicarakan tentang balasan Allah di dalam syurga dengan nikmat yang terbesar ialah nikmat melihat zat Allah. Maka sebagai penutup daripada kitab ini, Tuan Pengarang kita mendatangkan tajuk penamat kitab berjudul Sirah Salikin ila Ibadati Rabbil Alamin. Jadi sebagai penutup maka didatangkanlah tajuk khusus untuk mengingatkan kembali sekalian yang telah kita baca daripada 4 kitab. Juzuk yang pertama bab ibadat, juzuk yang kedua bab munakahat, juzuk yang ketiga daripada membicarakan perkara-perkara yang merosakkan hati kita daripada dosa-dosa zahir dan batin, dan yang keempat daripada perkara-perkara yang menyelamatkan kita daripada sifat-sifat yang terpuji zahir dan batin, dan diakhiri dengan kitab mengenai akan hari akhirat dan juga syurga dan neraka, dan diakhiri pula dengan penamat. Apa kata Tuan Pengarang kita? Penamat kitab berjudul Sirah Salikin ila Ibadati Rabbil Alamin, mengenai keluasan rahmat Allah SWT ke atas hambanya beserta sikap optimis terhadapnya. Optimis harapan kita kepada Allah. Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala berkata, faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafa'ul al-hasan. Artinya, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka sikap optimis yang baik. Sikap optimis yang kita berharap kepada sesuatu yang baik, itu Nabi sangat suka. Kita jangan letakkan sesuatu harapan yang buruk, nanti celaka, nanti balak, jangan. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah beri kebaikan, InsyaAllah mudah-mudahan Allah selamatkan. Oh, saya mimpi macam ni, macam gila, takutlah. InsyaAllah mudah-mudahan ada kebaikannya. Saya kena orang buat macam ni lah, InsyaAllah selamat kau nanti. Jadi kita selalu memberikan harapan kepada yang baik, dan Nabi suka perkara macam tu. Perkara apa? Meletakkan harapan pada yang baik. Jangan kita letakkan harapan yang tak baik, yang buruk. Jangan. Di dalam Mukhtasar Ihya Ulumuddin, Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala telah berkata, wa nahnu narju min fadlillahi ta'ala wasi'ati rahmati. Kami berharap dengan limpah kurnia Allah Ta'ala dan keluasan rahmatnya serta pengampunannya, agar dia menamatkan ajal kami dengan kebahagiaan husnul khatimah, sebagaimana kami menamatkan kitab ini dengan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan keluasan dan rahmat Allah Ta'ala. Begitu juga ditunjukkan oleh ayat-ayat Al-Quran. Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala mengarang kitab Ihya Ulumuddin, dan kemudian ulama-ulama membuatkan kesimpulannya dan dinamakan kitab itu seperti mana disebut di sini, Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Mukhtasar, ringkasan Ihya Ulumuddin. Sebab Ihya Ulumuddin besar, banyak demi isi dia. Dalam bahasa Arab saja 4 jilid, bila diterjemahkan jadi 12 jilid. Jadi kalau kita nak baca 12 jilid memang tak mampu, tak habis. Ini kita baca 4 kitab ni pun dah bertahun-tahun dah kat Masjid Maidini. Mungkin 10 tahun agaknya baru nak habis 4 kitab ni. Subhanallah. Belum lagi 12 kitab lagi. Jadi sini tuan-tuan dan puan-puan, Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, ulama-ulama kita ni memang hebat. Kenapa hebat? Sebab mereka ni orang yang dekat dengan Allah. Mereka ni bila mengarang kitab bukan karang kitab daripada nafsu dia atau akal dia, tapi daripada limpahan Allah Ta'ala yang ditulis. Jadi apa dia kata? Semacam mana kita ni berharap kepada Allah, penghabisan umur kita ditutup dengan husnul khatimah, tutupan yang baik. Jadi aku tutup kitab aku ini, kitab Ihya Ulumuddin, dengan mendatangkan hadis-hadis, meletakkan harapan kita kepada rahmat Allah. Mudah-mudahan kitab ini pun ditutup dengan baik. Subhanallah, nampak? Indah. Ini ulama-ulama kita. Bukan senang tuan-tuan, bukan nak reka-reka, nak fikir satu malam nak tidur. Ini limpahan Allah Ta'ala. Jadi begitulah Al-Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menamatkan kitab Ihya Ulumuddin yang ada di tangan kita sekarang ini, dengan datangkan hadis-hadis dan juga ayat Quran yang menunjukkan bagaimana luasnya rahmat Allah Ta'ala. Mudah-mudahan semua kita mendapat rahmat Allah Ta'ala. Allahumma amin.
ya Rabbal Alamin. Antaranya seperti firman Allah Ta'ala, innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Ta'ala tidak mengampunkan orang yang musyrikinya, yaitu yang mensyirikkan Allah, dan akan Allah mengampunkan dosa-dosa selain daripada dosa-dosa syirik itu terhadap sesiapa yang Allah kehendaki. Ini tuan-tuan, rahmat Allah begitu luas. Luasnya rahmat Allah sehingga siapa saja Allah ampunkan, Allah boleh ampunkan, melainkan orang yang syirik pada Allah. Orang syirik siapa? Orang kafir ya. Orang kafir dan juga orang Islam yang mensyirikkan Allah, melakukan amalan sihir, itu boleh bawa pada syirik. Mempercayai ilmu-ilmu tahayyul boleh bawa pada syirik. Jadi kalau selain daripada perbuatan syirik, macam mana dosa yang kau sebutlah, kalau Allah kehendaki mengampunkan orang itu, Allah mengampunkan dia. Itu menunjukkan bagaimana luasnya rahmat Allah. Sebab itu kita dengan siapa pun orang Islam tak boleh kita kata, kau neraka. Jangan. Abu Ustaz dia tak sembahyang, dia minum arak, dia judi. Yalah, itu dia dosa betul. Memang dosa itu akan masuk neraka, tapi yang menghukumkan neraka bukan kau. Yang menghukumkan neraka siapa? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nak ampunkan dia, kau boleh kata jangan. Itu Allah yang suka. Siapa kau nak kata jangan? Aku punya hamba, aku yang suka lah aku nak ampunkan ke tidak. Nampak? Jadi sebab tu di sini jangan. Kita macam mana orang tu jahat pun, kita jangan tuduh. Kita pun belum tahu lagi ke syurga. Waliyatubillah, menjadi takkan neraka kita, waliyatubillah. Maka dengan sebab pula sini kita berikan harapan pada orang. Allah, macam manalah aku nak bertobat, aku dosa banyak sangat dah, takkan Tuhan nak terima tobat aku, macam-macam buat dosa. InsyaAllah kalau kau bertobat, Allah akan maha mengampun. Jangan kau bimbang. Buat apa yang telah kau buat pun, tapi kalau kau betul-betul tobat, Allah ampunkan kau. Kita beri dia harapan supaya dia kembali kepada Allah Ta'ala. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan dia. Ingat ayat ini sungguh luas sekali artinya. Dan lagi firman Allah Ta'ala, qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang keterlaluan diri mereka melakukan dosa, janganlah kamu berputus asa daripada mengharapkan rahmat Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengampuni seluruh dosa hambanya yang bertaubat daripada dosanya itu. Sesungguhnya Allah Ta'ala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani hambanya yang mukmin yang memperbanyakkan taubat daripada dosanya. Jadi apabila Rasulullah SAW mendakwah kepada seorang yang telah membunuh pakciknya Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, dan orang itu namanya Wahsy. Wahsy ini dia hamba abdi yang telah merobek-robekkan jantung dadanya Sayyidina Hamzah dalam perang Uhud, dan dikeluarkan jantungnya dan diberi kepada Hindun wanita Mekah untuk memakannya kerana membalas dendam kerana Sayyidina Hamzah membunuh suami, abang dan pakciknya Hindun dalam perang Badar. Jadi Wahsy bila nak memeluk agama Islam, dia terasa dosa banyak, takkan mungkin Allah boleh ampunkan dosa aku. Maka Allah Ta'ala menurunkan ayat ini, katakanlah pada hamba-hambaku yang telah melakukan dosa, la taqnatu min rahmatillah, jangan kamu berputus asa daripada rahmat Allah. Jangan putus harapan. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, Allah ampunkan semua dosa bagi siapa yang Allah naklah. Innahu huwal ghafur, Allah Maha Pengampun. Sebab itu barulah Wahsy tenang dan dia pun memeluk agama Islam. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Makna kita di sini, janganlah kita putus asa. Macam mana dosa yang telah berlalu, kita bertaubat pada Allah,
InsyaAllah Allah akan terima taubat kita. Demikian jugalah kalau ada kawan, sahabat, siapa-siapa yang kita kenal, nasihatkan mereka. Kalau mereka mengatakan mereka takkan dapat bertaubat kerana dosa terlalu besar, berikan tahu kepada mereka, rahmat Allah lebih besar daripada perbuatan dosa kau. Rahmat Allah lebih luas dan Allah mengampunkan semua dosa. Malaikat syirik sahaja kepada Allah tidak diampunkan. Kalau orang musyrikin itu memeluk agama Islam, maka dia diampunkan juga. Kalau dia memeluk agama Islam ataupun dia beriman pada Allah, tapi kalau tidak, tidaklah diampunkan. Itulah dia tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah SWT ampunkan semua dosa kita, ya Allah. Ampunkanlah semua dosa kita yang zahir dan yang batin. Ampunkanlah semua dosa kita yang besar dan yang kecil. Ampunkanlah semua dosa-dosa kami yang kami lakukan sengaja yang tak sengaja. Ampunkanlah semua dosa kami yang telah kami bertobat menggunakan lagi-lagi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah semua dosa-dosa kami yang lalu, yang sekarang, yang akan datang, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahu akbar. Baiklah tuan-tuan dan puan, sampai situ sajalah untuk kita pada malam ini, insya-Allah. Mudah-mudahan apa yang telah kita lalui dari pelajaran kita mendapatkan manfaat untuk kita bersama. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dan maaflah kalau dalam penyampaian saya silap kata, terkasar bahasa, tersilap perasaan. Mana yang benar itu daripada Allah, yang salah silap pada kebodohan saya, kebebalan saya, kebingungan saya, dan juga kejahilan saya. Maaf banyak. Tuan-tuan maafkan ke tidak? Terima kasih banyak. Maafkan tuan-tuan, sama-sama kita akui dan juga beristighfar. Astaghfirullahaladzim. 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 Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.